Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Encik Matmor bin Mariani, penolong kanan pentadbiran SK Dato Demang Husin, ingin memaklumkan bahawa pada hari ini 14 November 2019 seramai 162 pelajar tahun 6 dan 3 orang pelajar PPKI Sekolah Kebangsaan Dato Demang Husin secara rasmi telah berjaya menamatkan persekolahan sekolah rendah dengan jayanya. Saya dengan ini mengisytiharkan pembukaan Majlis Apresiasi Sekolah Kebangsaan Dato Demang Husin tahun 2019. Tujuannya untuk memberi pengiktirafan daripada pihak sekolah kepada putera dan puteri Sekolah Kebangsaan Dato Demang Husin yang berjaya menamatkan pembelajaran selama 6 tahun di sekolah ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.